Oh shit. Mantap. Oh shit. Oh shit. There you are, you little shit. Mantap satu. Marshall. Ini training Marshall. I'll show them. Lintikayo. Oh, dua orang lagi yang kena mungkin masih. Siapa yang ini? Bot. Ih, what the fuck? Kenapa kena? Mantep, anjir. Ini boleh saya gila dengan sniper. Sechamber pro betul je sniper gila. Tengok gila. Saya baru mau scope saya ada timbak. The hell. Aju gila. Tapi gila yang masih cembur tu. Nah, gak boleh menang. Gila. Ada dua, ada tiga orang ada ni yang dua MS. Yo gila ya dua MS tiap ni. Gila nunda. Sa blast tu. You want to play? Let's play. Ah kita itu dua kami anu. Anjir. Saya flash dia pun flash. Mantap jar, mantap jar. Aduh. Lawak satu tadi flash yo. Saya suka aja flash tadi. Dia punya flash di belakang dia. Jadi sekejap dia yang flash. Kalau depan mata tuh lama tuh lama tuh. Oh shit. Attackers win. Ya lagi like, penuh rasanya. Lagi ya, lagi ya. mana-mana berapa lagi? Apa lagi nak quickly kau? Still. Terasa semen kita main di mode lah. Ano? Boleh spam skill kan? Ya, boleh spam skill. Tapi kok mau macam? Ya dah. Mau macam pensum ada ni. Oh shit. Jom, spam class ni. Oh shit, lawa bro ni ano. Ini apa? Bina ni. Mana mana kita semua pakai. Ya, Rinson dulu lah. Masih belum pakai lagi. Guys.